Okey, geng. Lebih kurang jam 3 petang tadi, kami mendapat tahu bahawa jenazah ataupun mayat yang berada dekat Hospital Kelang ni dah terlampau banyak dan memerlukan tempat untuk menyimpan mayat. Okey, jadi apa yang kita orang buat, kita orang telah beli ni RM35,000 ni harga dia ni untuk kita bagi kepada pihak hospital. Kita nak bantu pihak hospital, tapi mula-mula kata okey, selepas 3 jam pengarah hospital tolak pula. Dia kata besok akan ada 8 kontena datang. Jadi pada malam ni kita datang ni nak bagi supaya jenazah-jenazah ni ataupun mayat-mayat ni kurang-kurangnya terletaklah tempat yang selesa. Kan, walaupun dah hanya mayat, tapi kalau tengok pada video yang saya tunjuk sekejap lagi, memang kau boleh nampak mayat sampai bertindih, dia letak atas lantai. Kau boleh nampak. Kan, jadi kita datang ni nak bagi ni, nak bantu, bukan kita minta duit. Kita nak bantu. Harga kontena ni RM35,000. Kita beli, kita bagi, tapi dia tak nak ambil. Atas alasan apa aku pun tak tahu, apa yang dia bagi tahu tadi. Konon-kononnya besok 8 kontena sampai. Tuan-tuan boleh nampak. 8 kontena sampai dia cakap. Jadi kita nak bantu. Ni apa pula banyak tahu juga malam ni? Accident. Hujan. Hujan accident. Bantu. Kalau tengok video tu tadi, kau boleh nampak bagaimana mayat-mayat tu dia bertindih lah, duduk kat lantai. Macam mana keadaan mayat-mayat tu nanti? Ini bukan besok boleh ke bumi. Kurang-kurangnya makan hari juga. Kita dah bagi benda ni. Ambil je lah malam ni. Bukan, kita pulang balik. Bukan ada motif apa-apa pun. Kita bagilah. Kalau kata besok sampai, ambil yang ini, masuk yang 8 tu. Apa motif pengarah hospital buat macam ni? Mula-mula kata boleh, lepas tu tak boleh pula. Ini, aku betul lah. Saya kat depan hospital ni nampak. Hospital Kelang. Alhamdulillah, akhirnya kontena kita ni telah dibenarkan masuk untuk kita park dekat sini, kawasan ni. Ni Jabatan Forensik, ni kawasan sini lah. Dia akan turun kejap lagi. Jadi saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Kementerian Kesihatan, KSU Kesihatan, Kementerian Kesihatan, dan juga Menteri Dr. Adam Baba, dan juga pengarah hospital Tengku Abang Raya Kelang, yang mana telah mempermudahkan urusan kami untuk membantu pihak hospital berkenaan dengan sumbangan fris ni, peti sejuk kontena ni, untuk menyimpan jenazah atau mayat mangsa-mangsa COVID. Yang kita pun tahu, negeri Selangor ni dan terutama di Kelang ni, peningkatan kes-kes kematian berkenaan dengan COVID ni makin banyak. Jadi terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Kementerian Kesihatan, Menteri Dato' Sri Adam Baba, pengarah kesihatan Hospital Besar Kelang ni, dan juga KSU Kementerian. Terima kasih. Terimalah sumbangan. Sumbangan daripada